Pejabat Perdana Menteri turut mengumumkan pelantikan Datuk Syed Zaid Albar sebagai pengerusi eksekutif Suruhanjaya Security berkuat kuasa 15 Oktober ini. Dr. Zaid berpengalaman luas lebih 38 tahun di dalam bidang perundangan dan pernah menjadi peguam di Mahkamah Tinggi Melaya. Beliau juga pernah menjadi ahli panel inquiry dana pampasan, ahli jawatankuasa rayuan di Bursa Malaysia Berhad. Selain itu, menjadi ahli jawatankuasa kajian Undang-Undang Kewangan Islam di Bank Negara Malaysia. Kemahiran beliau merentas pelbagai sektor seperti Undang-Undang Korporat, Pasaran Modal, Sukuk Perbankan Islam dan Konvensional.